sí. Enemy. Enemy down. Enemy. Enemy. Enemy down. Enemy. Enemy down. Enemy. Enemy. Enemy down. Enemy! Enemy down! Enemy! Enemy down! Enemy! Enemy! Enemy down! Enemies ahead. Enemy. Down. Enemy. Enemy down. Enemy down. Enemy! Enemy down!
Enemy! Enemy! Enemy down! Enemies ahead! Enemy! Enemy! Enemy down! Enemy! Enemy! Enemy down! Enemy down! Enemy down!